Hey yo kawan-kawan sekalian, hari ini adalah hari Ahad, Auto City Carnival. Adrian sekarang nak pergi ke Auto City Carnival 2024. Hari ini Adrian record dengan memakai D-Lock, iaitu lock setting. Sebab Adrian jarang pakai lock macam ni. Sebab Adrian punya kerja nak cepat, kadang-kadang edit video. Lock punya profile ni macam C-Lock, D-Lock. Ini adalah satu lock profile yang flat image. Lepas tu korang kena color grade sendiri. So Adrian jarang pakai lah. Adrian bukan tak nak pakai, Adrian sangat jarang nak pakai sebab leceh sangat. Tapi tak apa, Adrian hari ni nak record try dengan 4K footage. 4K footage dengan memakai lock profile. Kita test tengok dia punya color okey ke tak. So sekarang ni Adrian nak heading ke Tokyo Auto City. Tokyo, kepala bapak dia Tokyo. Juru Auto City, Tokyo Auto Salon tu bulan 11. Yang ni Tokyo, Juru Auto City Carnival. Nak pergi testing buat sedikit vlog, okay, bagi korang tengok macam mana dia punya suasana dekat Auto City Carnival 2024. Okay, jom. Okay, yang dah sampai dah. Sekarang ni dah sampai dah. Okay, boleh. Okay, thank you bro. Thank you. Aku rasa aku kena pakai mic. Kalau tidak nanti bising kan. Okay, buka mic. Dengar tak? Testing. Hi bro. So Adrian random tau kali ni. Adrian datang, Adrian tak tahu nak parking mana. Adrian datang je. Jelas ya. Okay, thank you. Adrian sangat takut lah nak masuk sini. Sebab tiap-tiap kali nak masuk kan, dia mesti susah nak keluar. Okay, thank you. Back in. Oh, kereta Ibin. Okay. Oh, memang susah nak masuk lah. Sempit sangat. Ni boleh masuk, nak keluar pun malu lah. Hello. Hi Teren. Hey Teren. 你要去哪里? 所以这边你们要过这边吗? 没有，你要过来。 OK. susah nak masuk. 这边是猪猪耶? 这是KL耶。 KL耶 哈? 放我前面。 你去问看这边可以放，就是插这边嘛咯，还是插到他旁边？你要报这边，我可以帮你问啊，没问。啊？你打压看得出？哇，不能，这打压不能停哦。啊？跳出去啊？不，其他挡不，后面小车嘛。 OK， thank you。 Sekejap, aku tutup sekejap. Kenapa, brother? Siok? Ya, tengok amai siok. Oh. Hai, cik. Ya. Pukul berapa sampai? Cik tahu? Aku lah, 3:00. Zatian 2:00. Zatian. Okay, geng. Parking dekat sini. Auto City ni, I memang takut sangat-sangat lah. Takut tentang GT Wing. Hello. Hello. Harap-harap GT Wing tak ada orang pergi kacau. Ni pun style ni. FK8 Ultra Racing. Ultra Racing. Ni orang ni. Ultra Racing. Huh, lama dia punya exhaust ni. RSE. Dia pakai AD09 Advent Nova SW388. Ni Strut Bar Ultra Racing. PRL.
Not bad. Okay lah brother. Kita tengok race chip, race chip. Dia ada size tu, oh. Size besar, size kecil, size lagi besar, size lagi besar. Yeah. Plus 30 power, plus 30 torque. Hello. 可以跟你拍照啊? 可以，来，顺便进 video 一下。FE engine cover pun buang style, jauh-jauh nampak tak macam FE, macam FL. Oh. So far usually macam biasalah, boost battery, boost tyre, auto city kan even. Kereta tak penting, Adrian nak tunjuk crowd. Ada modern, Adrian boleh tunjuk modern. Nah, Adrian boleh tunjuk model dekat sini. Ada model dekat sini. So video ni mungkin Adrian just jalan-jalan bagi korang tengok dia punya boost, model. Hey, 可以，在哪里？来。Okay, thank you, brother. Thank you. Banyak kamera. Kamera banyak. Hai. Dek. Idemitsu. Jom kita pergi kacau YC dek. Siap bos. Selamat petang. Selamat petang. Inilah style. Ni kereta kawan Adrian. Dia turbo dah tukar tau. Kau tengok belakang ni. Pratt Works. Adrian dah order dah. Belum sampai lagi. Style lah, dia pink colour. Memang style. Macam ni ya, geng. Dah habis satu round. Jalan dah habis satu round. Sekarang kembali ke kereta Adrian. Parking dekat sini. Banyak oh fotografer. Dia tahun lah. Tak habis-habis. Fotografer berlambak ambil model. Ni Vios kan? Ni kalau tempat yang dapat main game-game macam ni, memang ramai. YouTuber? Nah, five block. Yay! Yay! Sesiapa yang nak masuk vlog, boleh main. Terpaksa makan sendiri. Semalam, I bawa isteri datang juga ke Auto City tapi sampai pukul 8. Hari ni I datang seorang. So, kena enjoy makan sendiri. Tapi boring pula. Isteri dengan anak tak datang. Makan dulu, geng. Minum sup lala. Lepas tu makan ni. Ini dia macam sotong bakar. Lepas tu, salmon rice. A few moments later. Habis makan. Continue jalan-jalan. Sekarang dia dah lewat dah. Lagi banyak orang sekarang. Jalan mai, jalan pi pun sama aje, repeat je. Apa kata nanti Adrian ada apa yang penting, Adrian baru rekod bagi korang tengok. Dia join bar. Macam Ultra Racing tapi warna biru. BYD punya bar, BMW G20. Macam-macam Cherry punya bar. Wei, ni abang lansi macam kena. Wei. Ni saya ni Ocean. Wei, hello. Ini. Apa ada Johnny meo lah ya? A few moments later. Sayang buat ambil gambar, sayang. Kita pergi kacau sayang kejap. Adik Jun tak mari ya? Tak mari ya. Apa pasal dia tak mari? Dia busy ya?
Nanti jual durian. Dia jual durian lah sekarang? Durian. Hari ini, esok lah? Yes. Beli kopi ya. Pendak lah, letih. Guru Autocity ni ada Amazon kopi. A few inches later.这边很怕这些人。SP 过来 ，SP 过来，进进吧。阿雄，我三弟来了。什么来的？阿雄。bagi orang lain yang FM time。Amir, kau buka bonet. Baru ada orang tengok. Jenis style sikit.Kita tengok FERS ni. Aku memang selut lah dia punya FERS ni. Dia buat banyak tau. Lampu dia cantik. Lampu dia memang style. Dia walaupun FCRS, disc brake tau. Nampak tak disc brake? Belakang dua caliper. Siap asas lagi. Tengok lampu belakang. Style siut. Memang cun lah. Power. Ni apa lah? So macam ni lah Autocity. Hari ni punya vlog Adrian nak vlog macam mana pun Adrian tak tahu. Pening sial. Nak sembang pun tak boleh sebab ada ramai orang ambil gambar. Lepas tu satu lagi bising sangat. One hour later. Hujan. Geng. Aku pun tak tahulah nak rekod apalah. Pening siot. Kadang-kadang vlogging bukan senang, event punya vlogging korang tahu. Nak cakap pun tak boleh. Nak tengah cakap tu bising dengan ping-ping pong-pong. Lepas tu especially ya dekat Autocity Carnival, tiap-tiap tahun macam ni. Kereta banyak jenis yang dia actually dia tak sama KL. Dia kategori tu dia sangat penting tau. Sini dia campur semua. Dia pops and bangs dekat tepi kurang. Itu tak apa. Lepas tu audio kuat, lepas tu kurang faham-faham lah. Dia banyak jenis kereta dia campur sekali. So orang pun banyak. Banggala banyak. Banggala ambil model. Banyak ambil phone, ambil gambar, ambil model. So rekod vlogging ni memang crash lah, crash. Tetapi hari ni okay. Sekarang ni dalam video ni korang tengok Adrian pakai 4K. Mungkin TV besar korang pun boleh tengok. Lagi satu adalah Adrian cuba untuk pakai dia punya ini apa dia, D-Lock, iaitu flat profile. So balik nanti Adrian kena adjust dia punya color semua. Sebab dia gelap malam pun dia boleh tengok dengan okay dia punya color tu. Okay. So, Adrian tunjuk sikit lah.
Sekarang ni hujan lah. Ha, ni hujan lah. Okey, semua orang tengah lari masuk kereta, lari pi sorok-sorok. Adrian rehat je. Okey.